Sebab dia yakin kononnya rakyat Malaysia ni bodoh. Dia rasa buat macam mana pun, orang Melayu terutamanya ni akan tetap sayang dekat UMNO. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Tachawang Hao. Welcome. Alhamdulillah Rabbil Alamin salatu Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shrahli sadri Wa yasirli amri wa hlul kedatan min lisani afkaw qawli Saudara Haziq Sahabat-sahabat yang hadir Saudara-saudari yang ada di depan Dan yang duduk dekat apartment kat sebelah ni Yang terpaksa dengan ceramah ni Speaker satu padang dengar ni Um, kita dah mula hujan rintik-rintik Dan um, kita kena biasakan diri Kerana nampaknya pilihan raya akan dibuat dalam tempoh yang dekat Maksudnya dalam sebulan daripada sekarang Lima minggu daripada sekarang um, Besar kemungkinan macam ini yang kita akan um, masuk mengundi Saya pun tak fikir Zaid Amidi dengan Amnu fikir panjang. Dia fikir kes dia akhir bulan November, awal Disember. Jadi pilihan raya mesti dibuat secepat mungkin. Sedangkan kalau ikut ramalan cuaca, kawasan dan negeri-negeri yang paling terkesan kalau berlaku banjir, satu banjir diramalkan lebih teruk tahun ini. Kedua, Negeri-negeri yang dijangkakan akan Mendapat banjir yang lebih teruk dan parah Ialah negeri-negeri di pantai timur Di Kelantan, di Tengganu Sebahagian daripada Kedah Sebahagian daripada Pahang Jadi ini adalah kawasan-kawasan yang hampir semua 100% Melayu Dan uh, saya orang Tengganu, orang pantai timur banjir ni kalau daripada tahun 2014 lagi kalau dia datang dia bukan tenggelam dekat sini. Saya ingat dulu tahun 2014, 2015 lepas 1 2 tahun banjir yang teruk di Kelantan dengan Terengganu masuk bulan 10 bulan November kalau pergi di setengah tempat di Kelantan dan Terengganu mereka akan ikat sofa, peti ais semua dia akan ikat di bumbung sebab dia dah sampai paras kepala. Soal selamatkan nyawa tu satu hal. Soal selamatkan harta benda. Tapi saya tak fikir Zaid Hamidi fikir semua ni lah. Hari ni dia, saya tengok um, sidang media dia lepas perimpunan UMNO tadi. Saya tengok dia macam ke dapat bunga. Dia punya seronok tu yang akan diadakan pilihan raya dengan cepat. Jadi saya tak tahu ada pimpinan AMNO ni belajar daripada kesilapan yang dia dah buat tahun 2018. 2018 dulu daripada awal saya sebut bahawa kalau buat pilihan raya dan AMNO tidak selesaikan skandal 1MDB, AMNO tak ambil tindakan terhadap Datuk Seri Najib atau kalaupun tak boleh buang Najib lah. Paling kurang. sebab uang rakyat banyak kena curi. Saya dah beritahu dekat Ahmad Maslan saya sebut. Dekat Nohoma saya sebut. Dalam forum saya sebut. Dia tak percaya. Dia kata dia cukup yakin. Kalau panggil pilihan raya. Dia dapat undi 2 per 3. Dia akan dapat kawal kerajaan 2 per 3. Selangor jatuh. Pulau Pinang jatuh. Akhirnya yang jatuh AMNO Barisan Nasional lepas 4 tahun dulu awal-awal dulu kita kata kalau menang saja kita nak ambil dia pakai traklah eh, nak pergi hantar ke penjara tapi ialah ada undang-undang proses dia panjang sekejap Najib demam sekejap peguam dia demam macam-macam demam akhirnya ambil masa 4 tahun sekarang tak payah, tak sempat kita pakai trak ni. Najib masuk dulu ke penjara Kajang. Sebab itu tak apa. Zahid berkeras, UMNO berkeras. Dia nak panggil pilihan raya dalam keadaan hujan, dalam keadaan bencana, dalam keadaan harga barang naik, dalam keadaan ekonomi merudum. Mata wang paling teruk dalam sejarah. Dia tetap juga nak panggil pilihan raya sebab dia yakin kononnya rakyat Malaysia ni bodoh. Dia rasa buat macam mana pun Orang Melayu terutamanya akan tetap sayang dekat UMNO Betul lah macam Tuan Mahathir kata Orang Melayu mudah lupa Cuma beza daripada apa Melayu yang mudah lupa ni duduk dalam UMNO je Melayu yang yang panjang akal dan ingatan kita Semua tak duduk dalam UMNO dalam mana saja dia lupa rakyat pernah hukum dia tahun 2018. Dia lupa bahawa rakyat cerdik. Dia lupa bahawa rakyat tahu prestasi ekonomi yang ada sekarang ni teruk. Orang nanti bulan November, bulan Disember macam Dr. Mazli kata soal sekolah nak buka sekolah, perbelanjaan dan lain-lain. Jadi saya nak sebut kepada sahabat-sahabat dekat Pandan. Sebab itu kebetulan hari ni kita sampai kat Pandan. Saya memang daripada dulu jarang ada masa yang panjang di pandan Dulu saya ahli parlimen kat sini pun Saya banyak pusing satu Malaysia Sekali-sekala saya adalah kat sini Saya nak beritahu Bahawa kita sebenarnya sudah bersedia Untuk masuk pilihan raya umum kali ini Dia nak bubar hari Jumaat Dengar cerita lah dia nak bubar hari Jumaat Bubar lah tak apa Dia nak rancang buat pilihan raya masa banjir Buatlah, tak buat. Sebab saya ingat generasi saya mengenali politik zaman 98-99 reformasi dulu. Ada satu benda yang kita selalu ulang dan ulang atas pentas dan diceramah. Sepatah ayat Al-Quran. Wa makaru wa makarallah wallahu khairun makirin. Dia boleh mengancang dan muslihat dia, tapi sebaik-baik perancangan adalah perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya yakin sebenarnya. Kalau dia panggil pilihan raya dalam keadaan wang rakyat kena sakau orang susah. Ni kalau pandan ada cerita baru ni. Ratus-ratus buah rumah orang nak dirampas. Orang yang dah duduk berpuluh tahun dekat sini. Dia nak campak begitu saja. Tak apa. Sila buat. Sebab akhirnya kita juga tahu bahawa rakyat daripada satu pilihan raya ke pilihan raya dia tak tunjuk, dia diam, dia tak bising tapi ada masa dia nak ajar parti-parti politik, ahli politik Guna kuasa itu semua dah kena dah. UMNO dah kena, PAS dah kena, Bersatu dah kena, PKR dah kena, DAP dah kena, amanah dah kena, pejuang hilang deposit semua. Semua kena sehari-hari. Sebab itu, kita ada mungkin masa yang pendek. Malam ini pun tak nak panjang sangat sebab kalau saya atas tu esok aku nak kerja, dia orang ni ceramah tak habis-habis aku nak tidur ni kan. Jadi kita hormati kawan-kawan yang ada duduk dekat situ, kita cuba tamatkan pendek sikit berbanding dengan masa-masa biasa. Yang lain pun nak balik kerja dan lain-lain. Saya nak ajak satu benda saja. Daripada tahun 2018 sampai sekarang, 2022, ni nak masuk 2023 dah ni kat? Kalau tanya, bukan saja di pandan lah di mana-mana, adakah hidup kita bertambah baik? Mudah saja. Adakah hidup kita daripada empat tahun lepas, tiga tahun lepas, lebih baik masa sekarang. Kalau tengok orang dipandang macam tu. Rumah tetap macam itu. Kerja tetap macam itu. Anak, kalau dah keluar universiti, habis sekolah, kalau dia boleh duduk di rumah lain, dia sewa sendiri ataupun beli rumah lain, nasib baik. Selalunya, no, Pak Mentua saya duduk. Duduk dekat belakang tu je Pak Mentua saya duduk. Dekat apartmen dia, dekat kondor dia, sebelah tu keluarga Cina ke, keluarga Melayu ke, keluarga India ke selalunya. Saya pernah tengok sendiri jiran cucu-cucu tidur di ruang tamu yang bapa tidur dekat satu bilik yang datuk nenek tidur dekat satu bilik lagi sebab nak sewa rumah pun tak mampu nak beli rumah pun tak mampu akhirnya bila makin tua anak dah berkeluarga anak tetap kena duduk dengan kita rata-rata dekat sini lebih kurang sama kalau tengok 3 4 tahun yang lalu gaji tak berapa naik pun harga barang makin naik jadi sebab itu saya nak ajak yang menonton yang ada pada hari ini Akhirnya bila kita pilihan raya ni sebab apa? Sebagai rakyat, kita nak pilihan raya ni sebab apa? Adakah sebab dia bagi kita RM500 lima tahun sekali? Adakah sebab dia tunjuk muka masa tu oh, tiga empat bulan sebelum pilihan raya ni ketuk habis semua umat? Dulu-dulu orang boleh kata begitu. Saya pilih dia sebab dia wakil rakyat yang baik. Oh saya pilih dia sebab dia banyak bagi sumbangan. Saya ingat saya mula-mula berkempen di Pandan tahun 2011. Semua orang beritahu, kamu bunuh diri. Sebab ni kawasan Ontikiat. Dia ahli parlimen dekat sini daripada hari pertama kursi ni ada. Mustahil ada orang boleh menang dengan dia. Kamu pula Melayu. Dia kata. Saya pun datang lama mula, mula turun dekat Pandan. Saya ingat memang mampu aku macam ni. Sebab Pergi dekat bas ada nama Ontikyat. Pergi dekat taman duduk, ada nama Ontikyat. Pijak bata, ada nama Ontikyat. Tengok atas bangunan, ada nama Ontikyat. Habis satu pandang ni, sampai hari ni nama Ontikyat lagi. Tapi saya tahu satu benda yang saya beritahu kepada wartawan, kawan-kawan yang kata tak payah buang masa lah dekat pandan Mustahil, boleh menang. Ni kursi Ontikyat. Presiden MCA. bila saya jumpa kawan-kawan selalunya kalau kat sini dekat pasar kat bawah tu satu lagi pasar kat Pandan Jaya bila jumpa kalau jumpa di surau di masjid kalau jumpa di pasar tani saya nampak satu benda pengundi dekat Pandan kedek kedek dia tahu hak dia ini kawasan yang bandar ...yang orang tak kaya sangat, tak miskin sangat... ...cukup faham tentang masalah seharian kita... ...bila kita ada kerajaan yang sakau duit. Cukup faham. Orang macam pandai ni memang tahu. Sebab itu saya yakin kalau kita terangkan kepada rakyat... ...kita kena pegang bahawa penduduk-penduduk, pengundi-pengundi sebenarnya tahu... ...amanah tiap-tiap lima tahun ialah untuk memilih bukan sahaja wakil rakyat yang duk bagi duit, wakil rakyat yang dapat baik, tapi lebih penting daripada itu ialah wakil-wakil kita di dalam kerajaan, baik kerajaan negeri, baik kerajaan persekutuan yang dia betul-betul pegang amanah. Sebab dia tahu setiap wang yang dikutip itu datang daripada rakyat. Kalau kamu pegang amanah itu, satu sen pun kamu nak bazirkan, kamu akan fikir dua, tiga kali. Sebab yang berlaku sekarang, kalau saya tanya saudara-saudari, ada ketidak perubahan daripada empat, lima tahun yang lepas? Rata-rata akan -rata cakap, tak ada perubahan pun lebih kurang sama. Yang itu juga dulu macam Dr. Mazli jadi menteri, kawan jadi timbalan menteri. Awal-awal orang tanya benda yang sama. Ni apa tak ada berubah 7-8 bulan ni tak ada berubah pun. Sebabnya ialah Makin teruk ditakbir dari satu tahun ke satu tahun Hutang makin tinggi Bawalah siapa pun lepas itu Akhirnya untuk membaiki balik keadaan itu makin teruk Saya bagi contoh Yang hari ini saya buka satu lagi skandal saya, saya. Kat sini ramai pesara tentera Tu kat belakang tu saya ingat dekat Taman Kencana ramai orang, -orang tentera yang dulu bersara-bersara. Kita dah tahu. Kita nak buat kapal dulu. Nak buat kapal nak tempah 6 biji kapal. Tempah 6 biji kapal tiba-tiba lepas lebih kurang 10 tahun satu kapal pun tak ada. Duit dah habis semua dah ni. Kalau kita buat rumah, contohnya makcik-makcik buat rumah dekat sini tak? Pinjaman bank dah ambil dah ni. RM200,000, RM300,000 nak baiki rumah. Ha? Tunggu punya tunggu, duit pinjaman tinggal RM20,000 lagi. Atap pun tak ada lagi. Ni musim banjir ni basah kuyup korang semua. Panggil lah kontraktor kenapa ni dah empat lima tahun ni rumah aku tak siap-siap. Duit kau minta aku duk bayar. Kenapa rumah tak siap lagi? Kontraktor kata, jap no, saya panggil kontraktor seorang lagi. Dia panggil kontraktor seorang lagi. Kontraktor tu kata, tunggu jap. Saya panggil ah yang kontraktor seorang lagi tu kat Taman Cahaya. Dia panggil pula kontraktor daripada Taman Seraya. Kat lagi tu panggil seorang lagi. Dah ketiga kontraktor lah. Kontraktor tu panggil, dia kata, sabar sekejap. Saya kena tanya kontraktor sebenar saya. Dia pun panggil siapa tu? Bangladesh. Kalau lah Pak cik, cik tahu, celaka betul. Aku bagi kau tiga ratus ribu tak? Kalau aku tahu kau nak subcon, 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 kau duduk main aku punya rumah sampai tiga empat tahun tak siap, baiklah aku panggil Bangladesh tu awal-awal. Pasang awal-awal, aku sendiri jaga, Siaplah juga rumah tu boleh kita marah kalau salah. Benda tu benda simple. Kalau kita buat rumah contohnya, pak cik mak cik buat rumah ada. Pak cik mak cik takkannya lah ambil kontraktor sampai 4 5 lapis ni. Tapi itu yang berlaku dalam semua projek besar kerajaan. Projek kapal jadi macam tu. Lantik anak syarikat lembaga tabung angkatan tentera. Anak syarikat ni lantik lagi sebijik. Lantik lagi sebiji. Yang ini lantik berapa biji pun tak tahu dah. Duit dah habis semua dah. Bila saya buat pising, saya tunjukkan satu-satu. Baru dua, tiga hari lepas, Hishamuddin dengan muka selam bedak je beritahu, oh kita dah pecat subcon tu. Celaka duit dah 6 bilion habis. Memanglah boleh pecat. Dia dah sakau 6 bilion duit. Dah ke mana semua. Dia dah balik ke Australia, dia dah balik ke Jerman, dah kaya raya semua. Sekarang baru nak kata, oh sebenarnya kita dah pecat subcon ni. Yang kau bodoh pakai subcon awal-awal tu sebab apa? Sebabnya mudah saya sendiri. Kalau kita ada kerajaan, orang penting yang bila dia dapat jadi menteri ke, dia dapat jadi wakil rakyat ke, dia tak fikir dah ni orang kat bawah nak beli sayur mahal apa Dia tak fikir dah. Dia fikir, tak apa, lima tahun sekali, tiga bulan sebelum pilihan raya aku pergi tunjuk senyum. Dia orang dah pernah kena macam tu. Dulu aku buat dia undi aku, kali ni aku buat. Mesti undi lagi. Jadi dia jadi menteri ke? Dia jadi... Aku mungkin ada peluang ni sekali seumur hidup je. Jadi sebab itu aku mesti dapat projek, projek besar. Kerja dia dia fikir, duk dengar, okey, kerajaan nak buat apa ni? Nak senjata. Ah, ha, kerajaan askar senjata dah lama, kapal tak ada, meriam tak ada. Dia pun fikir, tak apa boleh beli, tapi beli melalui aku. Dia jadi subkon. Bila jadi subkon, itu yang dia cium tangan, dia bergolek-golek, dia jadi macai. Ikut suka dia lah. Kita orang biasa ni tengok kau ni gila kan? Lah, tak malu lah. Apa istimewanya Zaid Hamidi ni bercakap pun tak kena. Kalau kita lah, kita nak hormat pemimpin, kita nak rasa tunduk sikit kat dia, biarlah cerdik sikit. Zahid tak boleh lagi, paling kurang timbalan Perdana Menteri lah. Sebelum ini, yang dok bergolek-golek cium kaki Rosmah tu sebab apa? Saya pernah tengok satu video Rosmah duduk orang kan kasut. Gilanya Malaysia ni. Sebab apa? Sebab dia fikir tak apalah aku bergolek, aku buat apa pun sekali aku dapat satu bilion sampai cucu cicit aku tak habis. Ini budaya yang menyebabkan Malaysia makin teruk dan makin teruk. Kutip cukai macam mana pun tak cukup. Kutiplah, jual lah minyak macam mana pun, masih lagi bermasalah. Sebab itu saya dulu, walaupun ramai ahli ekonomi selalu tegur saya, dia kata kamu ni populis. Kamu ni tak fikir bila kamu suruh bagi subsidi minyak kepada semua orang. Tak kira siapa-siapa pun semua kena dapat subsidi minyak. Bila saya kata, Subsidi makanan, subsidi minyak masak, semua kena bagi ke rakyat ni. Dia kata kamu ni sebenarnya tak cerdik kerana bila kita bagi subsidi kepada orang biasa, dia tak reti kawal penggunaan minyak dia. Sebab minyak murah jadi, maka dia akan guna minyak banyak-banyak. Saya duduk kat Pandan, duduk kat Ampang, aku tahulah tak ada lah sebab minyak tu murah. Tu nak pergi kerja, saya office kat Sungai Besi kan. Tak pernah lah saya gara-gara minyak ada subsidi, nak pergi kat Sungai Besi naik kot Tanjung Malim dulu, pusing baru sampai Sungai Besi. Tak adalah manusia macam tu. Paling kurang bila minyak tu murah dan ada subsidi, paling kurang wang rakyat itu dia boleh simpan sikit dalam poket dia. RM100 pun tak apalah. RM200 sebulan pun tak apalah. Kita nak bagi yang lebih tak boleh sebab sebab kedua saya cukup tegas pasal subsidi macam ni kita kenal menteri-menteri ahli-ahli politik ni. Kalau subsidi itu ditarik balik, wang negara banyak, dia macam betul-betul macam monyet dapat bunga. Tiap-tiap hari dia fikir dia nak buat projek apa. Kapal dah ada, helikopter dah ada orang ambil, meriam dah orang ambil. Silap-silap hari, apa lagi yang tak ada dekat Malaysia ni? Persenjataan? Ha? Putih tu pun dia dah ambil. Silap-silap lagi -silap lepas ini, dia akan tempah kereta-kereta kebal untuk lalu berkawal di pandannya. hakcik macik keluar nak bagi pasar, tengok kereta kebal. Sebab apa? Keperluan pertahanan. Kalau duit lebih dalam poket dia, dalam keadaan kerajaan, orang-orang politik yang kita ada, sistem yang kita ada ini masih belum cukup ketat untuk kita tangkap dan humban semua orang yang sakau duit rakyat ini, duit lebih je ahli politik dapat idea. Lebih je ahli politik dapat idea. Sebab itu saya daripada awal, saya bukan tak reti mengaji ekonomi. Saya tahu lah ekonomi, tapi dalam keadaan Malaysia macam sekarang, lebih baik duit itu dibagi dan diagihkan secara subsidi minyak, subsidi sekolah, subsidi bahan makanan supaya orang biasa ni dapat kurangkan duit yang ada dalam poket menteri-menteri. Kalau tidak tak cukup tangan kami nak bongkar skandal demi skandal. Itu yang, yang berlaku hari ini. Saya tunggu. Saya tahu lama. Nampak lima bulan. Aku tunggu je. Zaid ni, dia cukup yakin masuk pilihan raya orang kaundi dia. Saya duduk tengok sebenarnya, ada peralihan undi di kalangan orang Melayu yang cukup jelas sebenarnya. Kami tak macam UMNO Marisa Nasional. Dia berkempen UMNO ke PAS ke, dia panggil dalam Dewan Besar dia, dia kerah satu Malaysia. Lepas tu, belum Zahid cakap apa-apa lagi, dia dah menangis dah. Ha, orang UMNO dah menangis dah. Zahid keluar mata sikit, sedih pasal Najib masuk penjara Rosmah ni, melalak meraung orang UMNO kat depan tu. Itu cara dia berkempen. Akhirnya, dia tak faham sebenarnya apa yang berlaku kat bawah. Sebab tu saya beritahu dengan terak, kawan-kawan pimpinan semua, kamu kena turun bawah jumpa cakap dengan orang. Orang kata tak ada sokongan, biarlah orang kata ada 10 orang pun kamu cakap. Kerana kita tak boleh terpisah daripada denyut nadi rakyat biasa kat bawah ni. Beza keadilan dengan UMNO PAS. Bila dia berkumpul sama dia, dia rasa seronok kuat sama dia, dia tak sedar sebenarnya di bawah ini, dalam 4-5 bulan yang lepas lari daripada UMNO Barisan Nasional. Dia cukup yakin Melayu sampai 50% undi dia. Angka yang kita dapat. Perjumpaan kita, percakapan kita dengan orang ramai tidak menunjukkan begitu. Sebab itu saya simpan satu skandal untuk tembak dia. Banyak-banyak skandal untuk tembak saya simpan skandal meriam untuk tembak dia. Uh, saya simpan. Memang saya simpan. Saya tak ada lama. 4-5 bulan. Aku tunggu je. Nak sengat pilihan raya kan? Hey. Cerita meriam ni mudah. Huh? Ha? Pakcik-makcik akan dengar adik-adik. Tunggu. Esok, lusa, minggu depan. Memang pakcik-makcik akan maki juga. Sebab dia menjadi-jadi melampaui batas. Tentera kita, tentera darat. Dah lama Yalah, meriam dia dah lama. Meriam ni, dia ber... Yalah, dia bukan macam meriam buluh masa raya. Ni meriam betul punya tak? Meriam ini kekuatannya diukur dengan dua cara. Satu ialah kekuatan tembakan meriam itu jauh mana pergi. 10 km ke, 15 km ke, tembak, dia boleh tembak-tembak tipu ke. Tembakan, kuasa tembakan dia. Meriam yang kita ada ni Sekarang ini untuk tentera darat kita Meriam lama Kalau masuk perang Macam ni lah masuk perang tak Tengok. Ada orang kat depan tu tak Kalau dia lastik saya Kena kat dayi saya Saya lastik dia kena kat Dr. Mazli Macam tu lah Mampul lah Macam mana nak masuk perang Jadi betul lah Dah 10-15 tahun Tentera darat kita kata Mereka perlu tukar meriam jadi meriam itu dalam bahasa Inggeris dipanggil self propel uh, horizon. Horizon ini meriam lah kan. Kalau pakcik-makcik nak tengok, kan kalau ada perarakan tentera di luar-luar negara, dia akan bawa dalam lori itu meriam besar dia. Lori lalu. Ha, yang macam itulah kita nak beli yang macam itu. Yang tembak dia jauh, kuasa tembakan dia tu kuat. Dan juga yang mudah untuk dibawa ke mana-mana Nak alih, nak lalu Nak bawa ke helikopter pun boleh Nak bawa ke darat pun boleh Kalau perang dekat Sabah pun boleh Kalau perang dekat Perlis pun boleh Betul lah? Jadi tentera darat pun Secara proses dia Bila nak projek sebesar ini Dia kena buat permohonan kepada kementerian kewangan sebab semua projek kena buat tender terbuka. Tender terbuka mudahlah maksudnya semua dijemput siapa yang boleh mematuhi kehendak dan juga spesifikasi senjata yang diperlukan pada harga yang paling baik yang itulah yang kerajaan kena beli kerana itu memberi nilai terbaik kepada wang rakyat. Cuma ini nak beli meriam ni. Ini bukan nak beli kapas tisu toilet kuih ni. Ini nak beli meriam. Kalau contohnya esok Kementerian Pertahanan Umum, kami nak meriam sekian-sekian sekian tembak sekian-sekian sekian kuasa sekian-sekian sekian. Orang tahulah meriam apa yang kita ada. Susahlah nak masuk perang. Jadi sebab itu bagi perolehan-perolehan pertahanan macam ini memang biasanya kerajaan Kementerian Pertahanan akan buat tender terhad. Tender terhad ni maksudnya dia tengok dalam negara kita ni ada berapa syarikat yang menjadi ejen ataupun lesen kepada pengilang-pengilang dan pembuat meriam terkenal di dunia. Dia ada lesen, dia ada kepakaran, dia pernah membekalkan sama ada di Malaysia atau di luar negara, maka syarikat-syarikat ini akan dijemput untuk masuk tender. Jadi Kementerian Pertahanan pun tulislah surat kepada Kementerian Kewangan. Beritahu bahawa kami nak mohon izin untuk buat tender terhad untuk membeli meriam. Kot kalau kita lah, kalau kita lah, kalau yalah, korang semua tak pernah jadi Menteri Kewangan lah. Cuba bayangkan korang jadi Menteri Kewangan. Dan kalau jadi Menteri Kewangan ni korang nak jaga duit rakyat betul-betul ni sebab takut nak jawab dalam kubur ni lah. Kalau kita ada Kementerian Pertahanan minta izin untuk buat tender terhad, sudah tentulah kita suka hati. Maknanya, walaupun susah, walaupun nak beli meriam ini bukan macam nak beli kemah, mereka sanggup melalui proses buat tender terhad. Dindong punya dindong punya dindong. Akhirnya jawapan daripada Kementerian Pertahanan hantar surat kepada Kementerian Kewangan Hantar surat kepada Kementerian Pertahanan uh, minta maaf permohonan kamu untuk buat tender terhad ditolak. Kami dengan ini mengarahkan kamu untuk membeli meriam-meriam um artillery ini secara anugerah terus kepada satu syarikat bernama MA Analytics secara rundingan terus. Tak kisahlah itu satu hal tu yang bagi rundingan terus tu pakai award dia. Kalau pakcik-makcik yang selalu cuba nak dapatkan inden dekat MPAJ. Memang kamu menyumpah. Macam itu je bagi kepada kroni. Dah satu hal. Bila tengok pula nilai dia. 835 juta. Bukan sikit-sikit. 835 juta. Tengok lagi syarikat. MA Analytics. Pergi semak Oi celaka betul. Ini syarikat budak-budak yang umur dia macam GrabFood Food rider yang duk naik motor tu. Yang umur lahir 90-an semua ni. Budak-budak ah, -budak ni. Budak-budak umur dia orang sibuk kerja, membanting tulang tiap-tiap bulan. Kalau dapat 3-4 ribu sebulan pun cukup baik dah. Yang umur 25, 26, 27 ni. Mari company ni MA Analytics. Budak-budak umur 20-an semua ni dia dapat tender 835 juta. Aku kerja sampai mampu hidup balik pun takkan dapat 830 juta. Jadi kita tengok siapa sebenarnya hebat sangat ke? Kan? Manalah tahu ada syarikat budak-budak dekat Malaysia ni pakar buat meriam. Saya pergilah semak takut-takutlah. Dia ni ada syarikat yang meriam diorang ni tengah guna untuk lawan Rusia dekat Ukraine sekarang. Ni mana tahu? Pergi cek Kan kita tembak Dia kata kita tak cek. tu no, Saya check, check, check Meriam tak jumpa Apa tak jumpa Yang kita jumpa ialah Kabel dia ni memang hebat betul lah Ni kabel besar punya company ni Ada orang di belakang kabel besar ni Sebab Budak-budak umur yang lahir tahun 90-an ni Yang umur lewat 20-an awal 30-an ni Boleh tulis surat kepada Perdana Menteri Aku ingat Perdana Menteri ni blur Dia tak reti benda-benda ni semua Rupanya kalau orang tulis surat Suruh bagi tender Secara rundingan terus Dia tenyeh terus ini, Yang berhormat Menteri Kewangan Sila ambil tindakan segera Jadi sedari-sedari fikirlah Bab duit tu satu hal 835 juta ringgit ni bukan sikit. 835 juta ringgit ni maksudnya lebih banyak sekolah yang tak dibina. Lebih banyak bangunan hospital yang tak dapat dibuat. Maksudnya peruntukan-peruntukan untuk rakyat biasa makin lama terpaksa diambil sebab ini kononnya hal pertahanan. Saya tak kisah kalau 835 juta ringgit itu benar-benar jumlah yang kita nak kena bayar. Tak apa lagi. Kita tahu macam saya kata dia subcon 1, subcon 2, subcon 3, subcon 4. Baik beli terus beriam ni daripada syarikat yang kilang dia. Baik di Turki ke, di Perancis ke, di Jerman ke. Bila pakai orang-orang tengah yang saya akan tunjukkan dalam 2-3 hari daripada sekarang. Budak-budak yang grab food driver ni, umur grab food driver ni, dia ni orang depan saja. Di belakang mereka adalah kroni-kroni dan keluarga-keluarga menteri dan juga orang-orang amno -orang bersatu secara sendiri. Sebab tu saya kata, memang orang akan kata, lah lima tahun sekali pilihan raya, apalah nak sibuk. Saya pun cakap macam itu lepas 2018. Saya memang sedari-sedari orang yang kenal saya di pandan, saya tak minat politik ni. Siapa nak buat kerja ni? Tiap-tiap hari duduk atas terak. Susah. Sekejap dekat Kedah, sekejap dekat Johor, sekejap dekat Pandan. Sekso. Jauh lebih baik. Saya ada syarikat sendiri, ada pekerja sendiri, saya ada bisnes sendiri. Jauh lebih baik saya duduk diam-diam buat hal saya. Ada pahala saya bila saya bagi kerja kepada budak-budak dan saya bangunkan perniagaan saya. Jangan kacau saya. Saya dengan keluarga saya, anak dah lah seorang je. Tapi saya juga faham, setiap daripada kita sebenarnya terkesan. Walaupun kita rasa soal kapal tu jauh, tak ada kena-mengena dengan kita. Kita bukan tentera laut. Walaupun sekarang orang kata, alah ini tentera darat, bukan kena-mengena dengan aku. Sedari-sedari, setiap satu sen yang diambil itu adalah duit sedari-sedari. Bila sedari-sedari datang jumpa kawan, tanya kenapa macam itu? Kenapa macam ini? Semua itu sebenarnya adalah kerana akhirnya bila wang negara makin sikit dan makin sikit, yang turun sampai ke bawah ini makin sikit dan makin sikit. Memanglah orang kata Malaysia ni lagi bagus. Malaysia ni tak teruk mana. Cuma kalau saudara-saudari ada kesempatan dan pergi ke negara-negara lain di rantau ini kalau ada duit lah. Tapi kat Bangkok sekarang murah. Lagi murah. Jadi boleh pergi kat Bangkok, boleh pergi tengok. Pakcik-makcik akan tengok sebenarnya kita sudah ketinggalan jauh. Keadaan dia lebih baik, bangunan dia lebih baik, kerja dia lebih baik. Barang, harga, perkhidmatan semua jauh lagi murah. Mata wang dia tak jatuh macam kita. Orang dia ada kerja yang kalau 5-6 tahun daripada sekarang kalau kita tidak berubah, Lima tahun daripada sekarang saya boleh tanya balik Pak Cik Mak Cik. Nu tahun 2022 dulu masa nak masuk pilihan raya adakah keadaan Mak Cik dulu lebih baik daripada keadaan Mak Cik sekarang? Ni katakanlah nak masuk pilihan raya 2027. Saya yakin kalau kita tak ubah keadaan dan tak ubah kerajaan, Pak Cik Mak Cik pun akan kata makin teruk dan makin teruk. Dulu anak seorang je duduk kat rumah saya. Kongsi bilik semua. Lima tahun daripada sekarang, dua orang. Silap-silap hari, cucu pun duduk sekali dengan kita juga nanti. Jadi sebab itu, pilihan raya kali ini, walaupun pilihan raya sama je, pilihan raya masuk satu tahun ke satu tahun, keadaannya ialah negara kita tak sama. Kita sama, memang betul. Masuk lima tahun, kita keluar mengundi. Masuk lima tahun, kita keluar mengundi. Kita kata tak ada kesan kat kita. Memang tak ada kesan sebab kerajaan tu makin teruk. Bila kerajaan tu makin teruk... Dia jadi kerajaan, wang diambil... Dia tak sampai kat kita. Tapi kita juga tahu bahawa hidup itu... Makin teruk dan makin teruk dan makin teruk. Jadi... Saya tak nak lalajak sampai pukul 12. Lain kali saya datang memang kena... Baling gantung sampah daripada orang apartment kat luar ni kan. Saya... Kerjaya politik saya bermula dari sini, di Pandan. Dan saya boleh beritahu, sepanjang lima tahun saya jadi ahli parlimen Pandan, saya rasa sayalah antara ahli parlimen yang paling bertuah. Sebab orang lain, dia kena balik jaga kawasan, jumpa 50-60 keluarga tiap-tiap hari. Saya orang Pandan sepanjang lima tahun itu bagi sepenuh kebebasan kepada saya dan faham bahawa tugas saya bukan semata-mata duduk dekat sini. Saya kena lawan mat sakau dulu. Orang pandan faham bahawa saya ada tugas iaitu saya kena masuk lokap, keluar lokap, lawan Rosmah, lawan Najib, lawan Amno kerana kita kena jaga duit raya. Ada orang gila yang kena buat kerja itu. Jadi sebab itu saya rasa cukup bertuah pandan memang baik-baik. Insya-Allah saudara-saudari walaupun pandan kini adalah kursi nombor satu PKR dalam semua senarai kursi PKR paling atas sekali dari segi majoriti dan kekuatan sokongan nombor satu seantero alam ialah pandan saya harap kita boleh teruskan yang itu kerana macam saya sebut Selalunya banyak perubahan-perubahan ini boleh berlaku di Pandan. Bermula dari Pandan. Kalau dalam pilihan raya yang lepas, orang Pandan telah memilih timbalan perdana menteri wanita yang pertama dalam sejarah negara kita. Saya harap kali ini seluruh orang Pandan kita turun ramai-ramai sekali lagi supaya kita mencipta sejarah pandan menyumbang satu lagi kerusi yang membolehkan kita ada perdana menteri dari pakatan harapan yang benar-benar yang pertama sekali Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau dia jadi perdana menteri, kalau kita menang, saya akan minta dia dan saya akan seret dia untuk jumpa orang-orang pandan, kita buat kenduri kesyukuran dekat padang ini insya-Allah kalau ada masa. Cuma sekarang saya juga minta izin supaya orang-orang kawan-kawan dekat Pandan faham bahawa kalau pilihan raya satu bulan daripada sekarang saya tak cukup tangan dan tak cukup kaki nak rawat satu Malaysia. Saya ada lebih kurang 20 30 lagi kerusi parlimen yang saya tak pergi, yang saya kena kempen, yang saya kena tolong. Saya harap kalau saya mungkin tidak berada sebanyak kawan-kawan lain bila mereka bertanding saya harap kawan-kawan dekat Pandan faham bahawa tak cukup untuk PKR menang di Pandan saja. Kita perlu menang Putrajaya, kita perlu menang di kawasan-kawasan luar, kita perlu menang di kawasan luar bandar. Kerana hanya dengan menukar kerajaan, kita boleh bentuk balik masa depan negara kita ini, kembalikan kepada rakyat. Kalaupun kita dah terlepas, hidup kita agak susah, Paling kurang kita boleh pastikan yang muda-muda, anak-anak mereka, cucu-cucu kita akan berada di landasan masa depan yang lebih baik. Itu saja niat saya dan hasrat saya dan saya minta supaya sehari-hari dekat Pandan berdoa, iringkan dekat Pandan pun kita ada isu. Saya akan terus bawa dan lawan soal MRT nak bawa lalu MRT ni sampai beratus-ratus rumah yang kena akan pindah dan kena akan pecah. Satu persatu saya telah nyatakan kepada sahabat-sahabat di Pandan saya tak bersetuju dan kita akan lawan kerana kawasan kita ni dah lah kecil, susah orang dah duduk kat sini 30 40 tahun. Kalau boleh dicari jajaran dan laluan lain, tidak ada keperluan untuk menyusahkan penduduk-penduduk dekat sini dalam keadaan MRT 1, MRT 2 pun tak penuh lagi, MRT 3 ni akan menyebabkan kita berhutang sampai 40 50 tahun. Tak cukup kita tanggung hutang dia kalau dia ikut jajaran seperti yang dicadangkan, beratus-ratus rumah dekat sini yang akan kena robohkan. Insya-Allah, satu persatu saya memang tak cukup tangan tapi insyaAllah, macam orang Pantun orang dulu kata, Pulau Pandan jauh ke tengah Gunung Daik bercabang tiga. Hancur badan dikandung tanah, budi yang baik dikenang jua. Budi sedari-sedari kepada PKR, kepada saya, kepada kawan, kita takkan ingat dan mempertahankan rumah sedari-sedari, mempertahankan kawasan kita ini. Adalah tanggungjawab mana-mana wakil rakyat Yang akan terpilih bagi kawasan pandan Jadi cantik Kira 9 minit sebelum pukul 12 Kira minta maaf noh yang nak tidur uh, Saya tutup begini Saya akan kembali lagi Jumpa lagi Mana yang perlu kita buat, kita buat Cuma saya tengok orang pandan ni macam lesu dan letih sangat uh, Masalah dia sebab bila kawasan ini kawasan kuat PKR jadi dia memang lesu dan lemah sikit lah sebab Yalah, pas dengan UMNO lagi lesu kat sini ya tak? Jadi kita tutup begini Saya sebut ayuh Saya nak saudara-saudari semua sambut dengan Malaysia, boleh? Okey, lepas tu kita boleh balik, -balik Okey, Saya sebut ayuh, sambut dengan Malaysia Ayuh! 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 Terima kasih, CC, nandri, manakam Walaupun hari selasa esok bekerja kita jumpa lagi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Rafizi Ramli. Saya minta rakan-rakan semua untuk datang ke depan untuk kita tangkap gambar bersama saudara Rafizi. Datang ke depan takak gambar beramai-ramai bersama saudara Rafizi Ramli Kita abadikan kenangan di Jelajah Truck Ayuh Malaysia di Parlimen Pandan Saudara-saudari yang ada di belakang sana Jom kita ke depan Sama-sama ke depan dan tangkap gambar Merakam kenangan bersama saudara Rafizi Ramli Ayo meh, jom jom. Saudara-saudari. Kita penuhkan di tepi sebelah kiri. Okey semua menghadap truk. Menghadap truk untuk kita rakam gambar kenangan. Semua tengok pentas ya. Semua tengok pentas untuk merakam gambar. Jelajah trak Ayuh Malaysia di Meriman Pandan. Tak gambar. Ayuh. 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 Terbaik.